doing the art workshop now, so I'm gonna ask him to draw. Oh, cantik. Self portrait workshop. So I'll do that. So they gonna do their own self-portrait based on your expectation, and then they can ask me to draw about their future. So this self-portrait is about their self-portrait in the future. So let's see if they can do this or not. Basically, they are quite excited. Yeah, you're excited, kan? Yo, hey. Cool. Ya. Terima kasih. Mana? Jap. Ni apa? Ni apa? Ni apa? Kalau aku tekan apa? Yuna ni. Apa? Ah, mulut dia tu. Ma. Budak tu nak buat. Menguap. Ah. Bukan. Dia nak tidur. Dia nak tidur lah kan. Tah, siapa? Siapa tu? Haikal. Oh, yang tadi yang belakang mix tadi. Bukan ni adik dia. Adik dia. Tapi ini abang. Abang dia. Apa dia pandai lagi pandai ya? Oh, ni lah anak boy. Ni biawa. Bukan ni biawa. Biawa. Oh, ni lah bahaya. Ini besar. Wah, bahaya lah. Hanya ni. Hanya apa? Tadi kupang kan tadi? Kupang lah. Ni apa? Ya apa tu? Pelita. Ha? Pelita lah. Tapi ni. Apa? Oh, kelapa. Kelapa. Eh, macam ni. Boleh lah. Buat macam ni boleh. Boleh ya? Nak tanya. Sekejap. Ni. Mana? Ni. Kapal. Je benda ni. Ani nak buat apa ni? Kalau diorang ramai ni, dia nak buat apa? Macam masuk. Tembak. Oi, perang lah ke? Perang. Ya. Yeah. Masih tu kalau duduk situ lah. Kalau macam kita orang masih tu dah tadi. Ya. Sampan. Oh.